Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim: A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Sadaqallahul azim. Makasih ustaz pengacara majlis yang saya hormati, pengerusi dan ahli-ahli jawatan kuasa masjid, tuan-tuan pegawai-pegawai masjid, pemimpin-pemimpin masyarakat muslimin dan muslimat, mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita lihat dalam Al-Baqarah ayat 3, di hujungnya ada perkataan lil muttaqin. Kalau lihat di dalam surah An-Nisa, dalam surah Ali Imran 133, ada perkataan juga, perkataan bertakwa. Wa'iddat lil muttaqin. Kalau kita lihat di dalam surah Al-Baqarah 183, juga ada perkataan takwa, la'allakum tattaqun. Al-Baqarah ada sebut, Ali Imran ada sebut dua perkataan awal-awal di dalam surah Al-Baqarah. Allah Ta'ala sebut tentang mudah-mudahan menjadi orang bertakwa dalam Al-Baqarah 183. Baik, tuan-tuan yang saya hormati, kita selalu sebut takwa tu maknanya takut. Takut kepada Allah. Ada macam-macam jenis ketakutan. Ada orang yang takut pada hantu. Takut pada hantu. Dia datang sembahyang di masjid pukul 4 pagi. Dia nak buat qiyam. Waktu dia qiyam tu dia dengar bumbung tu. Macam ada orang duk bergesek di bumbung. Lari balik dia. Besok dia datang tengok, rupa-rupanya pelepah kelapa. Duk tiup, angin tiup. Dia kata hantu, lari balik. Ada orang yang takut dengan gemuk. Takut dengan gemuk. Sebab tu dia pantang tengok timbang. Kalau ada timbang di rumah dia, dia buang tong sampah. Selalunya orang perempuan takut dengan penimbang. Nah, bila tengok timbang, oh naik, ya Allah, tangan bergedik-gedik-gedik. Mak, berat dia takut. Tak payah takutlah dengan hantu. Dia pun makhluk. Takut apa? Kalau di rumah kita ada hantu lah, malam-malam duk basuh kain pukul 2 pagi, 3 pagi dalam bilik air. Duk basuh kain. Pergi cakap dekat dia, kau nak basuh ke, kau nak buat apa, kau buat. Tapi kalau bil air naik bulan ni, siap kau. Apa susah? Takut dengan manusia, dia mati. Sama dengan kita. Tetapi yang kita kena takut dua. Dua benda yang kita kena takut. Dua perkara yang kita kena takut. Pertama, takut amalan tidak sah. Yang kedua, takut amalan ditolak. Ni dua ni kena takut. Yang kita duk sebut, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang yang beriman, diwajibkan kamu puasa macam mana telah diwajibkan pada orang-orang yang sebelum daripada kamu. Mudah-mudahan kamu bertakwa. Mudah-mudahan kamu jadi takut pada Allah, rindu pada Allah, cinta pada Allah, sayang pada Allah, taat kepada Allah. Apa dia yang dikatakan takut? Saya sebutkan pada tuan-tuan, dalam banyak-banyak takut, dua benda ni yang kita kena takut. Pertama, takut amalan tidak sah. Yang tengok sembahyang kita tadi, takut oh sembahyang tak sah. Tomak ninah tak ada. Sembahyang macam ayam patuk padi, tidak ada tomak ninah. Macam mana nak sah? Yang tu yang kita kena repair. Ada orang yang angkat takbir langsung tak bunyi apa. Takbiratul ihram. Sedangkan itu rukun. Allahu akbar. Kena dengar pada telinga sendiri. Ada yang tak bunyi apa. Bila dia nak sah? Sebab tu sebelum kita ni nak masuk Ramadan sehari dua ni tuan-tuan, cuba cek tengok kita punya sembahyang kita, kita punya fatihah kita, kita punya
apa nama surah Al-Fatihah betul tak betul? Siratal ladzina an'amta 'alaihim, siratal ladzina an'am. Ada yang baca laju, dia ubah baris. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim, bukan Ar-Rahmanirrahim dia baca. Salah dah tu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanur. Yang betulnya bismillahirrahmanir. Tapi baca dia baca laju. Dia tak teliti. Bismillahirrahmanirrahim. Satu yang salah, bismillahirrahmanirrahim. Nur dia baca. Macam mana ni? Sebab tu kena takut sembahyang tak sah sebab baca salah. Bismillahirrahmanirrahim. Bunyi macam betul. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Banyak lagi tuan-tuan amalan yang kita takut tak sah. Amalan puasa. Ni puasa nak datang. Checklah balik. Apa macam aku puasa ni sah ke tidak? Betul ke tidak? Batal ke tidak? Aku ni buasa. Datang bulan Ramadan buasa terkeluar. Aku jolok masuk balik, batal ke tidak? Kena kaji tu. Yang mana ada buasa? Dia jolok balik masuk dalam tu. Apa cerita dengan sembahyang, dengan puasa aku? Nombor dua, perkara yang kita kena takut ialah amalan kita sah tetapi tak diterima. Takut tak diterima. Amalan tak diterima. Sah-sah. Semayang sah, betul semua rukun qauli fi'ali betul belaka. Tapi tak ada pahala. Pasal apa tak ada pahala? Engkau derhaka pada mak kau. Uququl walidain. Engkau derhaka pada mak, derhaka pada mak menjadikan semayang tergantung-gantung di awang-awangan. Yang derhaka pada mak yang minum arak. Semalam minum arak, hari ini sembahyang Jumaat. Taubat pun tidak, apa pun tidak, datang sembahyang Jumaat. Allah tolak amalan dia 40 hari. Setitik arak yang masuk dalam badan dia. Orang yang ngumpat. Kita ngumpat orang. Masuk dalam masjid sembahyang, ngumpat tu imam baca khutbah. Bilalah nak ambil orang tua ni, aduh, lembak. Ngumpat. Tengok orang gemuk, ya Allah, mau pecah tayar motor tu. Gemuk badan. Menyebabkan amalan kita tergantung di awang-awangan. Salah satunya amalan kita tak diterima oleh Allah. Surah Al-A'raf ayat 40. Salah satunya kata Allah, innal ladzina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha. Iaitu orang-orang yang mendustakan ayat Allah dan sombong kepada ayat-ayat Allah. La tufattahu lahum abwabus sama', takkan dibukakan kepada dia pintu-pintu langit. Amalan ditolak sebab apa? Sebab tak percaya dengan Quran. Alhamdulillah ustaz, saya percaya dengan Quran. Tahniah Tuan Haji, bagus. Mudah-mudahan puasa Tuan Haji diterima oleh Allah. Adalah pahala. Tuan Haji percaya anak-anak manusia ni, manusia ni asalnya daripada Adam ke asal daripada beruk? Kita belajar pada beruk lah kan. Dalam Quran sebut daripada Adam, manusia pertama. Iyalah memanglah, tapi kalau kita belajar balik, dia daripada beruk. Maknanya Tuan Haji dah tolak satu ayat dalam Quran, manusia asal pada Adam. Tuan Haji percaya manusia pada beruk. Macam mana Allah nak terima puasa Tuan Haji? Tuan Haji tolak ayat Quran, afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Tuan Haji percaya pada sebahagian kitab dan tolak hal lain. Tuan-tuan jangan ingat kecil. Jangan tinggal bila tolak hukum hudud tak boleh, bila tolak hukum riba tak boleh, bila tolak hukum yang melibatkan perkara-perkara muamalah tak boleh, melibatkan hutang tak boleh. Sebab ni ayat Quran ni. Begitu juga janganlah tolak ayat yang mengatakan manusia yang pertama ialah Adam.
Tapi kita belajar di sekolah daripada buruk, sama lah kita tolak Quran semua. Kemudian kita puasa 30 hari, minta Allah terima puasa kita. Nak terima apa kamu tak percaya dengan Quran? Al-Quran itu fakta. Manusia daripada buruk itu teori. Tu nama dia teori Darwin. Yang Allah Ta'ala kata manusia daripada Adam itu fakta. Tilka ayatullah natluha alaika bilhaq. Ini adalah ayat daripada Allah yang nyata benarnya. Sebab apa? Sebab Allah yang buat manusia. Bila Allah yang buat manusia, dia tahulah manusia yang pertama tu siapa, dibuat daripada apa. Sebab apa? Sebab dia yang buat manusia. Yang manusia kata daripada buruk, dia pun dibuat oleh Allah. Tiba-tiba dia kata manusia asal daripada buruk, dan kita percaya pula, rosak akidah kita. Dengan main-main benda ni, tuan-tuan, tuan-tuan yang saya hormati, anak-anak cucu buruk yang saya hormati, marah, marah Pak Haji. Anak-anak cucu buruk yang dimuliakan, Ustaz, tampur kan Ustaz? Kami orang Melaka Ustaz. Ah, tahu tak apa. Sebab tu kita sebut anak-anak cucu Adam yang dirahmati Allah. Marah tak Tuan Haji? Kalau anak cucu Adam marah tak? Tak marah tak? Anak cucu Adam marah juga? Ah, sudah. Kalau sebut anak cucu buruk, kita marah. Anak cucu Adam? Tak marah. Paksa betul kita ni anak cucu Adam. Eh Ustaz mana tahu? Ustaz anak cucu Adam? Ustaz tahu mana? Allah bagi tahu. Allah beritahu. Ustaz nampak ke Adam diciptakan? Saya tak nampak. Tapi Allah yang beritahu. Maka saya orang Islam wajib beriman pada Quran. Allah beritahu. Wa iz qala rabbuka lil malaika inni ja'ilun fil ardi khalifah. Allah kata aku percaya. Apa kata Allah? Apa kata Rasulullah? Semua aku percaya. Sadaqallahul azim. Maha benarlah Allah yang maha agung. So, tuan-tuan, kenapa nak ragu-ragu dengan Quran? Akibat kita ragu-ragu dengan Quran, amal ibadat kita tak terbuka pintu langit untuk kita. Sedangkan dalam bulan Ramadan, kata Rasulullah, terbuka pintu langit untuk terima amalan kita. Tengok-tengok terhalang. Kenapa terhalang? Kau tak percaya dengan satu ayat dalam Quran. Subhanallah, bukan kecil anak, tuan-tuan, masalah tu. Bukan kecil anak bila sampai di hari kiamat, mana pahala puasa saya, mana pahala terawih saya, mana pahala sedekah saya, macam mana engkau nak dapat pahala engkau? Engkau tak percaya dengan kata-kata aku. Apa dia kata-kata aku? Al-Quranul Karim. Apa kita nak jawab depan Allah? Jadi tuan-tuan yang saya hormati, takut dua benda ni. Pertama, takut tidak sah. Sumayang tak sah, haji tak sah, mandi junub tak sah, wuduk tidak sah, puasa tidak sah, zakat tidak sah. Kena takut. Yang kedua, kena takut amalan ditolak. Amalan ditolak pasal apa? Tergantung di awang-awangan. Sebab macam-macam lah. Mengumpat, memfitnah, minum arak, berzina. Ni semua menjadikan amalan tergantung ni. Hutang tak bayar. Mati dalam keadaan tak bayar hutang. Dan tak bagi tahu pula pada anak, aku ni ada hutang dengan dia. Anak tak tahu. Dia kita ada hutang. Sebab tu Allah suruh tulis apa hutang yang kita buat. Bagi tahu. Dan kalau tak boleh nak bayar pun, jumpa orang tu. Tuan, hutang tuan tu boleh tak saya tangguh bulan depan? Bulan ni banyak nak belanja, anak nak masuk universiti. Minta izin tuan. Bagi tahu dia. Bagi tahu pada anak-anak. Tuan-tuan yang saya hormati, jadi ingat, takwa dalam ayat yang saya sebutkan tadi, makna dia sangat luas. Tadi saya sebut, takwa tu takut pada Allah, taat pada Allah, jauhi larangan Allah, jangan buat maksiat, jangan buat benda haram, rindu pada Allah, cinta pada Allah, tawakal pada Allah, mengharap kepada Allah, digabungkan sekali, nama dia takwa. Dan kita masukkan takwa di situ apa dia? Takut, takut amalan tidak sah, dan takutnya bahawa amalan ditolak. Jadi cuba cek tengok tuan-tuan, kita sembahyang tapi pakai seluar jin. Apa ustaz ingat pakai seluar jin tak sah ke sembahyang? Sah, kalau tutup aurat. Banyak orang pakai seluar tak tutup aurat. Dia pakai t-shirt singkat, dia pakai seluar pun dia punya cawat pendek. Bila dia duduk tahiyat,
Cawat dia turun ke bawah, baju t-shirt dia naik ke atas, nampak lurah punggung dia. Kita yang duduk belakang tak khusyuk tengok punggung dia. Bapa berkarat punggungnya, kata dia. Tak sei dengan kita pun tak khusyuk. Kena ada budak tengah minum Milo ais, dia ambil ais batu, dia bubuh celah punggung, perut jatuh. Banyak orang yang tuan-tuan yang semayang macam tu. Dia pakai seluar, cawaknya pendek, t-shirt dia pula singkat. Bila dia rukuk, nampak luar punggung dia. Macam mana dia nak sah semayang? Alhamdulillah ustaz, saya semayang tak pernah pakai seluar macam itu. Saya semayang pakai jubah. Good. Dalam jubah pakai apa? Tak pakai apa. Butang tak? Saya pakai jubah Yaman ustaz. Jubah Yaman tu macam Tuan Haji kita pakai lah. Contoh dia. Ha, Tuan Haji yang jalur-jalur ni tak tahu jubah. Masjid tanah gamaknya tuan-tuan. Jubah kadang-kadang jenis Yaman ni yang baju tidur, baju kelawar tu, yang terbuka tenganga ni. Kemudian dia tak ada butang. Dia tak ada butang, dia turun sini. Bila tak pakai seluar di dalam, bila tak pakai seluar jeruk di dalam, bila tak pakai kemplekat di dalam, semata-mata jubah aje. Bila dia rukuk, yang ni tenganga. Bila dia rukuk, dia pun nampak. Rasa macam pernah tengok, kata dia. Di mana, kata dia. Di mana, aku kata. Sebab itu kalau kita pakai jubah, pastikan ada benda lain. Sekurang-kurangnya butang. Ustaz, butang saya tak ada ustaz. Pergi mana bang? Isteri saya pah, dia pegang butang saya ustaz. Mana isteri awak? Dia sibuk main majung kat bawah ustaz. Macam pernah dengar skrip filem tu ustaz. Kalau tak ada butang baju, kalau tak ada kain pelekat, awak ambil tali, awak ikat di atas pinggang awak, atas pada pusat. Dan bila engkau rukuk, tak nampak benda itu sebab dia terhalang dengan ikatan. InsyaAllah sah semayang. Jadi tuan-tuan, sebab tu kita kena belajar, walaupun benda tu nampak simple, tapi itulah yang menjejaskan. Satu. Yang kedua, kita nak sebut puasa. Puasa tu nama dia siam. Sebut betul-betul siam. Sot. Jangan siam pula. Siam tu yang dah buka pintu sebadan tu. Oh ya ya ye. Tanya mana faham? Faham. Tak faham tu dah. Oh, dah buka pintu sempadan. Kena pula awal bulan. Udah lebur. Tuan. Satu nama dia siam. Satu lagi nama dia qiyam. Dua benda ni. Dua-dua yam. Satu puasa. Suatu membangunkan, menghidupkan, mendirikan. Nama dia qiyam. Dalam bulan Ramadan ni, kita kena buat dua benda ni. Satu siam, puasa. Satu lagi qiyam, menghidupkan, mendirikan. Apa dia? Satu puasa Ramadan, satu lagi menghidupkan Ramadan. Baik, menghidupkan Ramadan tu apa ustaz? Menghidupkan dengan ibadah. Menghidupkan dengan ibadah. Baik, kita tengok dulu yang pertama, siam, puasa. Okey, saya nak sentuh malam ni tuan-tuan, saya pun dah tak tahu nak cakap apa dah. Terlalu banyak cakap. Suara pun jadi serak dah. Ya, petang tadi pun saya bercakap di rumah tuan-tuan. Ya, petang tadi. TV3 petang tadi lah. Al-Kuliah. Malam semalam pun saya bercakap dengan tuan-tuan di rumah tuan-tuan juga. Tazkirah malam Jumaat. Pagi besok pukul 8. TV Al-Hijrah pula. Tak tahu tuan-tuan menjemu ke tengok muka dia dalam TV ni. Pergi masjid, dia juga. Astagfirullahalazim, sabarlah tuan-tuan. Bawa tenang tuan-tuan eh. Dah tak tahu nak cakap apa dah. Banyak sangat cakap sampai suara jadi serak tuan-tuan. Saya nak cakap malam ni, kita nak cerita tentang berbuka puasa je. Iftar. Orang sekarang ni dah pandai dah cakap slang-slang Arab. Dulu mana ada sebut iftar. Dulu berbuka. Mana engkau buka? Dulu. Sekarang di mana iftar? Oh sedap bunyinya, nampak tuan-tuan. Hebat kita ni. Dulu kita sebut ustaz. Sekarang kita sebut asatizah. Wah hebat.
Asatizah yang mengajar di masjid kita, oh hebat. Apa benda asatizah tu? Mana aku tahu? Aku sebut je kata dia. Dengan sebut asatizah, aku pun asatizah jugalah. Tuan-tuan yang saya hormati, saya nak sebut tentang iftar saya, tentang berbuka puasa. Okey. Ada keberkatan tak pada waktu iftar? Ya, ada keberkatan. Bila? Selama mana kita berbuka puasa, awal-awal tu, awal buka puasa tu kita awal. Katakan buka puasa 7.21 di Masjid Tanah ni, 7.21. 7.21 buka puasa. Tengok 7.21, Tok Bilal pun azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Makan. Maka selama mana awal-awal buka puasa, selama itulah keberkatan akan turun pada kita. Keberkatan. Okey ustaz, waktu azan tu boleh tak baca doa? Tiada sunat lagi baca doa. Allahu akbar, Allahu akbar. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Tu imam baca doa pula dah. Siap dengan Fatihah tu. Menung jemaah ni. Nak makan tak makan? Nak makan tak makan? Siap pejam mata baca doa. Ya Allah, Allahumma, Allah. Oh, banyaknya Allahumma. 5 minit dia baca doa tuan-tuan. Habis-habis baca doa, alhamdulillah rabbil alamin. Dia pun cari kurma dia. Dah habis ke kurma? Semua jemaah dah balon dah ngak. Yang kau doa pasal apa? Nak berdoa sebelum berbuka. 3 minit, 4 minit sebelum berbuka tu, bismillahirrahmanirrahim. Buat tahlil ke, buat apa semua, buat di masjid kita ni minta tolong. Alhamdulillah rabbil alamin. Azan pun masuk bunyi dah, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Makan. Maka berkat akan turun pada kita. Sebab ada orang waktu berbuka tu dia masih shopping dekat pasar Ramadan. Abang, orang dah azan bang. Tahu kejap ni bakar sate ni kejap. Makruh tu. Dahulukan berbuka. Habis tu ustaz, saya Bilal ustaz. Lambatlah saya buka selagi tak habis azan. Sebab tu ada Bilal yang cerdik. Allahu akbar, Allahu akbar. Mak dia bos sekali tuan. Makmum apa hal tu Bilal ni selop ni kenapa? Rupanya dia balut sebiji kurma lu telan tuan. Buat tenang Tok Bilal, buatnya tercekik kan, ke hospital pula pergi kan. Itulah pengorbanan Bilal. Jadi jangan waktu berbuka tu, waktu itulah tuan-tuan suruh isteri, mana sirap selasih mana. Kesian ke hamba Allah tu. Buka peti air, cari air batu pula. Masih itulah air batu keras, tak boleh keluar pula, ketuk-ketuk je tuan-tuan ni. Marah. Ada waktu itulah mintanya sambal. Aku tanya sambal mana? Ya Allah, dah aku tak ada sambal, aku tak boleh makan. Isteri 7.24 begini tumbuk sambal. Dia ingat dia seorang puasa. Dia bayangkan kita dalam lesung tau, begini. Tak payahlah. Awalkan berbuka, bukan maknanya pukul 7. Ustaz cakap sunat mengawalkan buka puasa. Sebab tu saya pukul 7 saya dah buka ustaz. Ada jawab pula, saya lagi awal ustaz, pukul 3 ustaz. Belah otak kamu, itu tak puasa nama dia. Mengawalkan berbuka tu maknanya dah masuk waktu jalan. Silakan, jangan duk lengah-lengah lagi. Jangan duk lengah-lengah lagi, duk tengok TV lah, tidur lah, berbual lah. Masa itu sunnah dia. Keberkatan akan turun pada orang itu. Satu, berbuka. Yang kedua, berbuka dulu dengan makanan yang terbaik. Apa dia yang terbaik? Kurma. Berapa biji ustaz? Ambillah sebiji, ambillah 3 biji yang ganjil-ganjil. Sebab itu kalau kita tengok dalam susunan buah kurma, yang bagus kurma apa? Nombor 1 ajwa. Paling bagus. Kalau tak ada ajwa, tuan-tuan ambil majdul. Oh, ni hak nama majdul nama dia. Tak pun tuan-tuan ambil safawi. Tak pun tuan-tuan ambil mariami. 4 jenis kurma ni hak terbaik ni. Hak terbaik sekali nama dia ajwa. Yang ni kalau tiap-tiap hari tuan-tuan buat berkat ni tuan-tuan. Kurma ajwa ni kurma Nabi, baik sangat. Cuma kalau tuan-tuan buat sepanjang bulan Ramadan ni, masalah dia rambut gugur, botak,
ya, sebab mahal. Amna faham, faham tak faham sudah tuan. Kena RM160 mampu kita tuan. Jadi ambil kurma ajwa 3 biji. Tak ada ajwa, ambil menjedul ke, ambil safawi ke, ambil mariami ke. Ni tuan-tuan duk tengok sekarang ni. Kita hari ni apa tanda-tanda nak datang bulan Ramadan? Tanda dia iklan. Yusuf itu makna dekat sangat lah tuan-tuan. Cari kurma ni. Kenapa kurma yang Nabi suruh buat? Kerana pada masa itu perut kita, otak kita berada dalam keadaan lemah. Bila tuan-tuan, dalam otak kita ni dia ada otak atas otak, otak di dalam otak nama dia. Sebab itu kalau pukul 5, pukul 3, pukul 4, setengah petang, waktu tu otak kita lemah, badan kita pun lemah. Tuan-tuan pergi pasal Ramadan pada masa itu, otak tak boleh fikir banyak. Apa yang tuan-tuan tengok, semua tuan-tuan nak beli. Semua nak beli tuan-tuan. Tak percaya pergi pasal Ramadan. Dia tengok, pasal apa asap banyak sangat tu? Terbakar ke? Abang tengok abang. Loh, ikan bakar. Ingatkah bazar tu bakar? Dia tengok ikan bakar, dia beli. Dia tengok siakap bakar, dia beli. Dia tengok kuih lemah, kuih limah, dia beli. Dia tengok buah Melaka, dia beli. Dia tengok ayam percik, dia beli. Lalas sekali 10 beg dia balik. Sebab waktu itu otak jadi lemah. Otak dalam keadaan tak boleh lah, diikut sajalah. Apa nak beli, belilah. Habis tak habis tu punya pasal. Dulu-dulu pasal Ramadan tak ada. Tahun 70-an, tahun 80-an, zaman kita yang berumur macam saya ni, mana ada pasal Ramadan? Bazar Ramadan tak ada tuan cik. Isteri kita masak di rumah, mak kita masak di rumah, satu keluarga masak. Bapak tolong, kokonyok. Mana ada mesin parut dulu? Semua bapak duk bersimpuh ngek kukur kelapa tu. Tiba-tiba menjerit. Kenapa abang? Terkepit, kita nampak tuan-tuan. Yang mana pernah tengok kukur kelapa ni? Kakak tolong, abang tolong, adik tolong, mak tolong. Yang abang pergi ke pekan beli ais batu, lumur dengan serbuk kayu. Tak ada orang berniaga zaman tu tuan-tuan. Kemudian lama kelamaan jadi hebat. Daripada tak ada apa jadi pasar Ramadan. Daripada pasar Ramadan upgrade lagi, dia jadi bazar Ramadan. Bazar Ramadan ni kalau silat eja tuan-tuan, A ganti I, dia jadi bazir Ramadan. Sikit saja daripada bazar, dia jadi bazir. Maka berapa banyak yang membazir. Kalau kita tengok dalam laporan, tahun bila kan laporan, orang Islam membuang 1 juta kilogram makanan sepanjang Ramadan. 1 juta kilogram, tuan-tuan bayangkan. Punya banyaknya makanan yang kita buang. Seolah-olah tak boleh fikir. Banyaknya nak beli. Buah nak beli, ini nak beli, itu nak beli. Sebab apa? Waktu otak di dalam otak lemah, waktu itu awak shopping, memang awak tak boleh berfikir dengan waras. Tuan-tuan yang saya hormati. Jadi, kita nak, kali ni, tahun ini, kita nak ubah. Kalau tuan-tuan dah buat pada tahun-tahun lepas, alhamdulillah. Kali ni, bila buka puasa, kita buka puasa dengan 3 biji kurma, seteguk, segelas air. Jangan hidang lagi nasi. Jangan duk hidang apa, duk dalam periuk dulu, duk dalam talam ke apa dulu. Kita buka kurma di rumah kita, 3 biji, segelas air. Permulaan. Kenapa buah kurma? Kerana buah kurma itu mengandungi potasium yang sangat hebat untuk menggantikan tenaga awak yang hilang selama ini. Selama awak puasa tu, badan awak jadi lemah. Untuk menguatkan balik badan awak, kurma lah yang terbaik. Setengah orang dia suka buang kulit kurma. Ini kulit kurma, padahal yang tu lah terbaik. Dia kata inilah jahat ni, bagi batuk aku ni. Tak, bukan yang itu. Kalau tuan-tuan tengok zaman Nabi dulu, kurma tu dia orang rendam jadi nabiz. Minuman yang dipanggil nabiz, kurma yang direndam, dia menyejukkan tekak kita. Tapi kita tak pernah rendam nabiz. Jarang kita rendam nabiz.
Malam ni baru dengar Nabi. Malam ni. Jadi malam ni tuan-tuan, balik cari kurma yang dah dibeli tu. Belajar cara-cara nak buat nabil. Kurma yang direndam. Kurma tu lembut, makan elok-elok, air dia pula diminum. Tekak jadi elok, sejuk badan, dia tak jadi panas. Sebab ada orang cakap kurma ni tak elok, dia panas kan, gitu dia. Hidup. Ambil 3 biji, tenaga jadi kuat, badan jadi kuat. Jangan tuan-tuan himpunkan sekali makanan pada masa itu. Okey ustaz, kalau saya nak makan kurma, lepas tu saya nak makan. Ustaz nak kata apa? Saya tak kata apa. Bukannya haram pun, silakan. Tak ustaz nak halang saya makan besar. Ustaz tahu tak saya tak makan daripada pukul 6 pagi. Tiba-tiba makanan banyak, ustaz tak bagi saya makan. Ustaz jenis apa ni? Saya tak larang awak makan. Makanlah labu. Makan. Silakan. Cuma saya kata kita nak buat yang terbaik. Puasa kita tu jadi sihat, perut kita tu jadi sihat, supaya perut awak tu tak terkejut sekali hadap nasi tu dia. Tuan-tuan tengok dalam YouTube, satu Pak Long makan tu. Nasi tu dia ambil, dia gumpal, dia lambung. Besar itu tuan-tuan, lambung. Masuk dalam mulut, muat nasi tu. Telan tu. Ular pun terkejut. Weh, kalah aku ni, kata dia. Kalau macam ni puasa, tiba-tiba kita makan macam tu, Allah, kita tak jadi kuat dalam bulan Ramadan. Jadi kita ambil 3 biji makan. Ha, sebab tu kadang-kadang dulu-dulu lah kita buka puasa di masjid. Buka puasa di masjid. Ada orang pukul 7 dah duduk dekat kaki 5 masjid. Duk tengok hidangan. Pukul 7 dah pegang buah kurma. Lapar betul ni. Lapar begini pegang kurma. Dia tunggu bila sebut Allah je. Oh, terus ni. Nampak sangat lapar tu. Bila 7:20 bila ngap. Padahal bila tu sebut ujian suara 1 2 dah hamba Allah tu dah telan tak. Bilal baru nak testing ujian, dia ingat Allah kawan tu nak testing ngap ujian suara. Imam ni nak kira macam mana dia. Nak kira apa, kau ambil sempurna kau kira. Tak menyapa-nyapa. Allah. Ada yang dihidangkan siap-siap. Nasi, lauk, 4 jenis air, kurma. Masing-masing dah cuk dah begini. Alhamdulillah, ayam. Masak rempah, daging, masak kicap. Sayur, kurma. Hai. Dia pun tengok hidangan sebelah. 2 ketih je ayam dia. Sini 4 ketih. Cantik punya nampak tuan. Tiba-tiba pengurusi masjid umum diminta kepada semua jemaah, sila makan kurma dulu. Selepas itu sembahyang maghrib. Selepas sembahyang maghrib barulah makan nasi. Kerjasama tuan-tuan diucapkan terima kasih. Hah, sudah. Dia dah cuk punya cantik punya pot. Pengurusi umum sembahyang maghrib dulu. Agak-agak khusyuk lah orang tua ni. Abang ni khusyuk lah. Duduk kat belakang tu, dia tak khusyuk. Allahu Akbar. Sik baik aku kat belakang. Habis-habis mayang ni kena cepat keluar. Lambat habis. Yang sah depan pun tak khusyuk. Silap duduk depan. Allah. Ramai pula malam ni. Aduh. Yang paling khusyuk tu imam. Takkan dia orang tak simpan kat aku. Itu yang imam slow motion. Subhanallah, subhanallah. Macam tak ada perasaan je imam tu. Tak ada perasaan pun untuk dia. Memang dah disediakan khas. Tuan-tuan, kita makan 3 biji, minum air, pergi sembahyang maghrib. Ajak anak kita, ajak isteri kita sembahyang maghrib berjemaah. Okay? Lepas itu baru tuan-tuan makan. Masa itulah makan yang paling menyedapkan, paling menyelerakan, paling menyeronokkan, paling bagi elok sekali tuan-tuan. Perut telah pun menjadi kejap, perut telah pun merasai kurma. Dan bila masuk makanan yang berat selepas itu, insya-Allah perut boleh terima. Dia tak terkejut beruk nama perut tu.
Kalau belum, buat lagi tahun-tahun lepas. Tahun ini kita cuba buat. Lepas kita makanlah, tuan-tuan nak makan nasi ke, nak makan apa ke. Ustaz, lauk berapa banyak ustaz? Ada yang tuan-tuan bila datang bulan Ramadan, ambil ekstra meja. Macam pergi kedai tom yam, sambung meja. Ingatlah kita pergi kedai tom yam, datang 8 orang, sambung meja. Bulan Ramadan pun dia sambung meja. Macam-macam jenis lauk. Memadai lauk kita ni tuan-tuan, ada daging ke, ada ikan ke, ada ayam ke, ada sayur ke, cukup. Jelatah saja 4, nasi 3 jenis, biryani hujan panas, nasi putih, air 3 jenis, air tebu, bandung, katira, ni mentega darah ke buka puasa. Itu nama dia membalas dendam. Ni bulan puasa, ni bukan bulan makan, ni bulan ibadat, bukannya bulan untuk melahap. Sampailah ada tuan-tuan yang tak sembahyang maghrib dah 8.20 menyandor. Abang 8.20 sembahyang. Jap. Perut tak turun lagi ni. Bila nak turun perut kau? Selama-lamanya kau tu mengandung tau. Begini duduk. Ada yang makan nasi sampai ke sini nasi ni. Punya sesak. Bila dia rukuk, Allahu Akbar, jatuh nasi. Astaghfirullahalazim, kebulonya kamu mamat weh. Baik, jadi tuan-tuan, selepas tuan-tuan makan nasi, basuh tangan apa semua dah, apa tuan-tuan yang patut buat? Pi mandi. Mandi pula dengan air sejuk. Jangan mandi air panas. Mandi dengan air sejuk itu terbaik. Adakah air sejuk tu ustaz kita kena bubuh ais batu? Silakan. Air biasa lah, air paip. Sebab hari ni tabiat kita ni suka mandi air panas. Water heater. Sikit-sikit water heater, sikit-sikit water heater. Dia kata, ustaz, tidakkah mandi waktu itu nanti sakit paru-paru ustaz? Tak ada yang sakit paru-paru lah. Nanti paru-paru berair ustaz. Pergi mandi. Awak mandi elok, awak akan rasa segar. Sebab apa? Kita dah tahu dah. Bila waktu nak maghrib, waktu selepas asar, kita dah tak disuruh mandi dah. Tak disuruh bila tergelincir matahari tu. Tak disuruh nak bergosok gigi ke apa benda dah. Takut nanti rosak puasa kau dengan sebab masuknya air dalam lubang-lubang hidung kau, telinga kau. Tapi selepas kita makan, selepas sembahyang maghrib, kita buka puasa balik, kita makan nasi balik, lepas tu kita mandi, cuba tuan-tuan rasa nikmatnya mandi masa itu. Badan jadi segar, badan jadi kuat. Tuan-tuan datang sembahyang tarawih, tuan-tuan jadi kuat. Cuba buat. Saya Ramadan ni masuk tahun yang kedua kan, tahun yang ketiga, saya lupa, dua tahun dah kot kan. Bila saya mandi tu, lepas tu, saya ni fobia trauma dengan bulan Ramadan. Asal Ramadan masuk hospital, asal hospitalnya bulan Ramadan. Aduh, nampak sangat ustaz ni macam malas puasa. Dah, nampak macam mana sakit waktu Ramadan. Masuk wad. Masuk wad sekali tu saya masuk bulan Ramadan. Bila masuk Ramadan sakit, perut saya jadi besar. Jadi bengkok kebung ni. Masuk skop. Memang tak puasa. Perut jadi kembung ni, tak boleh melapas ni apa pula lah Allah. Masuk wad, doktor kata sekarang buat skop. Jolok di dalam. Tanya doktor, apa nampak? Tak nampak. Lepas tu nak buat apa? Kita skop dari bawah pula. Bawah pula skop. Loh. Atas bawah skop. Nampak apa doktor? Tak nampak apa. Kita masuk MRI pula, masuk dalam terowong tu pula, Allah, duduk dalam keranda pula lah, tak apa lah. Keluar pada MRI, tanya doktor, apa sakit saya doktor? Oh, tak dapat jawapan. Baliklah. Ha, tak apa, balik. Bila balik, panggil anak-anak buah saya, panggil pelajar-pelajar saya, orang-orang pondok saya, tolong baca Yasin lah. Pelik sangat sakit saya ni. Sakit sungguh ni. Doktor pun tak tahu sakit apa dah. Dah macam-macam dah prosedur buat. Baca Yasin.
Baca Yasin, doa semayang hajat semua. Saya pun ambil air yang diorang baca tu, mandi. Mandi. Bila saya mandi ni tuan-tuan, saya nampak jarum keluar pada perut saya. Itu yang saya kata trauma. Jarum keluar. Saya tengok kat lantai. Ambil jarum keluar daripada perut. Subhanallah. Sebab tu saya kalau nak jahit baju, tak payah beli kat kedai. Tepuk-tepuk, oh jarum jahit. La ilaha illallah, subhanallah, masya Allah. Tuan-tuan kalau nak tengok jarum tu, saya simpan dalam botol, ada di rumah saya. Kenang-kenangan tuan-tuan. Tu nama dia sihir. Allahuakbar. Sebab tu saya datang bulan Ramadan ni, macam-macam pengalaman saya. Saya mandi bila? Mandinya pukul 7.45 tu, dah orang buka puasa pukul 8, segar dengan izin Allah tuan. Sebab tu cuba kita buat. Kita mandi selepas kita makan kali kedua tu, lepas tu tuan-tuan rasa segar, tuan-tuan datang semayang tarawih. InsyaAllah tuan-tuan tak mengantuk, insyaAllah badan tuan-tuan kuat, insyaAllah tuan-tuan rasa selesa sangat. 20 rakaat tak ada masalah apa, tambah masjid kita aircon. Apa masalah? Yang kedua, kita tak jadi imam. Apa masalah? Kita tu kan sebut amin ya. Amin. Tu pun kadang tak sebut. Waladhdallin. Tak sebut. Malah aku sebut. Astaghfirullahalazim. Dia tak tahu bila kita sebut amin tu malaikat sebut sekali. Tuan-tuan bukan jadi imam. Tuan-tuan tahu tak? Dilema. Dilema jadi imam tu apa? Satu, nak ingat rakaat. Berapa tau? Satu ke dua? Satu ke dua? Lala dia buat tiga. Tu jadi imam. Kadang-kadang dia jadi hafiz Quran. Dia baca ayat Quran. Terlupa. Ada ayat yang sama. Hampir sama tuan-tuan, ayat tu hampir sama. Dia baca juzuk yang ni, terbawa juzuk 17. Kemudian dia sangkut. Sangkut pula dah. Sudah tuan-tuan. Kita pula jenis tak hafal Quran. Kita nak sebut apa? Kam apa? Ayat dia kam min qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biiznillah. Kita tak hafal. Yang dia pula kam min hak makmum je nak. Kena ada budak dah jempat belakang, rukuklah. Allahu akbar. Sebaik budak tu ada. Oh, tuan-tuan ingat senang jadi imam. Tapi ustaz sekarang ustaz, imam dah letak Quran besar meja ustaz. Apa masalah ha? Pulanglah. Okey, saya jadi imam masa saya tahfiz tahun 91 90, saya dah jadi imam. Saya jadi imam tarawih di Masjid Negeri di Ipoh. Oh, seronok tuan-tuan, daripada puluh-puluh pelajar tu, empat orang jadi pilih jadi imam Masjid Negeri. Belakang tu kadang kerabat datang, kadang ni datang, kadang tu datang. Orang besar-besar semuanya Masjid Negeri. Saya jadi imam, alhamdulillah lah, latihan aku untuk hafal Quran. Oh, bila dapat mikrofon cepit sini tuan-tuan, gabra kita. Takut. Tengok-tengok tok guru kita pula ada di belakang. Oh, sudah tuan-tuan. Menyesal aku terima eh. Tuan-tuan ingat senang jadi imam ni. Tuan-tuan jadi imam, tengok-tengok Datuk Mufti datang. Oh, sudah. Aduh, nak tolak dia, dia tak nak jadi imam. Aduh, sudah tuan-tuan. Jadi gabra. Ada orang jemput saya jadi imam tarawih di satu masjid. Saya baca juzuk atas. Dia tak yakin dengan apa yang saya baca. Dia letak Quran betul-betul depan dia untuk dia semak begini. Saya pula jadi tension. Tak percaya dengan aku orang tua ni. Dia duduk tengok dia punya tu betul tak betul nampak tak. Rakaat yang pertama saya ikut yang dia cari, masuk rakaat kedua saya sambung juzuk 15. Jenuh dia tengok tang mana lantak kamu lah. Siapa suruh tak percaya dengan aku? Kita tak jadi imam.
Imam Hafiz tuan-tuan, sebelum nak jadi imam malam tu, satu hari dia ngulang. Sepagi dia ngulang gini saja untuk jadi imam malam sekejap lagi. Kita tak payah fikir, kau datang je duduk dengan aircon ada, kipas helikopter tempat, apa masalah? Apa masalah kita tuan-tuan? Datang semayang saja. Allahu Akbar. Kalau rasa penat ustaz, kalau rasa penat duduk kat luar kejap. Sekejap masuk balik. Masalahnya yang tak bolehnya imam rasa penat, kejap aku nak lepak keluar kejap. Makmum tunggu. Mau pukul 12 malam ni ada tuan-tuan ni. Imam tak boleh lepak, kita boleh lepak. Betapa mudahnya kita jadi terawih semayang. Macam mana nak jadi kuat, macam mana nak rasa selesa? Saya ajar pada tuan-tuan tadi, mandi selepas kita berbuka nasi tadi ni. Habis semayang pukul 10:30. Ada yang pergi sambung makan. Sambung kedai mamak pula. Teh tarik 2. Roti canai banjir 2. Oh, tu dia tuan-tuan. Yang ni yang tak cantik ni. Dia makan selepas 10:30 malam. Pukul 11 malam dia duduk makan lagi. Saya minta pada tuan-tuan, elakkanlah. Cukuplah hak tadi ni. Yang tadi ni cukuplah. Yang pukul 7:30, 7:45, yang pukul 8, 8 kita makan tadi ni, selepas makan kurma tu cukuplah. Sebab kalau tuan-tuan banyak makan sekejap lagi, tuan-tuan susah nak bangun untuk qiyam. Cantik tuan-tuan tidur pukul 11:30, pukul 12, dan saya minta pada tuan-tuan bila tidur padam lampu. Sebab orang yang tidur pasang lampu menjadikan asid badan dia. Ni hak datang dalam masjid ni, rupa ramai yang ada asid berlambak ni. Oh my god. Duk bersila tak boleh, duk lama tak boleh, duk bersila tak boleh. Nak lunjur pula duk depan sekali. Sebelah ustaz pula kan, kong hajar pula kata dia. Aku dah tak boleh lipat kaki aku ni. Yang ni bengkak, yang ni bengkak. Itu kalau pergi berbekam, berbuih-buih tu, macam ikan laga punya sarang tu, darah dia tu. Sebab tu Nabi suruh kita ni bila tidur malam tutup lampu, padam pelita. Tapi orang hari ni dia buka lampu tidur, dia tengok cerita Mat Saleh. Mat Saleh sebelum tidur dia buka lampu, tutup lampu ni, biar lampu daripada ruang tamu saja masuk ke celah-celah bawah tip buah pintu tu. Kerana orang yang tidur dengan memasang lampu menjadikan badan dia penuh dengan asid. Nabi sebut sains ni lama dah tuan-tuan, tapi kita tak kata sains, kita tak mau ikut yang Nabi cakap. Tidur dalam gelap tak apa, insyaAllah bila tuan-tuan tidur macam tu, tuan-tuan memberikan kerehatan kepada badan tuan-tuan. Roma-roma tuan-tuan, liang-liang ni akan jadi elok sangat. Dan cubalah kali ini tuan-tuan, mungkin kali ini adalah Ramadan terakhir. Aku tak pernah qiyam, aku tak pernah buat qiyamul lail. Jom kita semayang qiyamul lail. Kejutkan anak kita, kejutkan isteri kita. Macam mana cara nak kejut? Ni air, ambil letak di tapak tangan, renjis di ibu jari kaki dia. Tu cara dia. Dah buat ustaz, tak bangun, buka tudung ni, tuang kat muka dia, insyaAllah tuan-tuan. Itu petua dia. Wah, selalu kalau kita nak kejutkan orang bangun, ibu jari kaki dia jentik kuku dia, kuku ibu jari tu jentik. Kalau anak kita susah bangun sahur, masalah saya ustaz bukan anak yang susah, bapak dia yang susah ustaz. Nah, buat yang tu, makcik buat yang itu. Cara paling mudah, ambil air tadi, letak tapak tangan, kemudian tuan-tuan renjiskan di ibu jari kaki dia. InsyaAllah dia boleh bangun dengan senang. Ajak dia buat tahajud, ajak dia buat taubat, ajak dia buat hajat, ajak dia buat sembahyang sunat. Pukul 5:30 baru pergi ke dapur, kau hangatkan makanan. Macam mana cara nak hangatkan makanan? Tuan-tuan, setengah isteri dia masak awal,
pukul 10:30 malam. Nanti dia simpan, nanti dia akan masak, dihangatkan bila nak sahur. Untuk ibu-ibu yang di belakang sana, kalau ibu-ibu masak untuk sahur pukul 10:30 malam, jangan bubuh garam awal. Jangan masa masak tu bubuh garam siap-siap. Sabar kejap dulu. Nanti masa nak makan sahur, hangatkan di atas api, baru letak garam. Jangan letak garam daripada awal. Pukul 9:45 dah masak, dia bubuh garam siap-siap. Tolong simpan sekejap yang garam tu. Masa bila? Masa nak sahur nanti, baru letak garam. Lepas tu sahur lah. Dan waktu sahur ialah sekira-kira dibaca 50 ayat Al-Quran sebelum masuk waktu subuh. Itu nama dia sahur. Dan sahur bukan 12 malam. Anak-anak muda, jangan duduk sahur kau 12 malam. Itu bukan sahur. Itu nama dia mentekedarah nama dia. Pukul 2 pagi. Hei, makan Din pukul 2. Saya sahur. Nanti tak payah bangun dah. Siap-siap sahur kata dia. Tak, awak tak dapat pahala sahur. Sebab dalam bersahur ni kata Allah, wal mustaghfiri nabil ashar. Orang yang Allah Ta'ala cinta, orang yang Allah Ta'ala sayang ialah orang yang memohon ampun ketika waktu sahur. Bila? 50 ayat sebelum masuk waktu subuh. Jadi tuan-tuan tengok, baca ayat Al-Quran 50 ayat dalam setengah jam tak sampai. Itulah dia, lewatkan waktu bersahur. Tuan-tuan yang saya hormati, kadang-kadang ada orang yang malas bangun sahur. Sedangkan pada sahur itu barakah. Pada sahur itu ada keberkatan yang tersembunyi. Apa dia? Pertama, sudut kesihatan. Yang kedua, doa daripada malaikat. Yang ketiga, membolehkan kita semayang malam. Yang keempat, memudahkan semayang berjamaah di masjid. Cuba kali ini tuan-tuan, 30 hari Ramadan kali ini, aku nak semayang subuh di masjid. Lepas semayang, lepas sahur, aku tak nak tidur lah. Sebab ada orang lepas sahur, dia balik melompat atas katil, dia tidur. Dia sahur awal pukul 5, kemudian dia masuk tidur sampailah 6:30 pagi. Sampai pukul 7 dia baru sembahyang subuh. Ini silap. Sepatutnya tuan-tuan, lepas bersahur sampai waktu imsak kita stop. Adakah waktu imsak tu waktu bermula puasa ustaz? Tak. Imsak itu ialah waktu kita berjaga-jaga. Nama dia ikhtiyat. Takut awak terlanjur, takut awak terbabas, takut awak terbatal sebab awak terlebih masa. Sebab tu ulama-ulama dia susun 10 minit sebelum masuk subuh, dia suruh kita imsak. Sebab manusia ni macam-macam tuan-tuan. Kadang-kadang kita ni baru menikah, kadang-kadang baru kahwin. Seminggu sebelum puasa kahwin, itu berbahaya tu. Sah, tak ada halangan, nikah lah, tapi berbahaya. Tak apa abang, awal lagi, belum subuh. Tak apa abang, duk peluk-peluk atas katil. Duk tak apa abang, tak apa abang, tak apa abang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya Allah abang, terbabas. Engkau ingat aksiden kereta ke terbabas entah? Kalau terbabas kereta, kita boleh terima. Terbabas motosikal, terbabas kereta, tiba-tiba masuk longkang. Kita pun selamatkan dia. Kenapa encik? Saya pun tak tahulah, tiba-tiba macam gelap. Tiba-tiba jatuhlah longkang. Allah, terbabas saya, licin lah gamaknya. Itu kita boleh terima. Kalau suami isteri bersetubuh di bulan Ramadan siang hari, kenapa abang? Kita orang terbabas. Macam mana? Tiba-tiba je. Kepala otak kau tiba-tiba. Mana boleh tuan-tuan? Terbabah tu kalau accident tu kita boleh cakap terbabah. Suami isteri nak terbabah ke jadah pun kau. Mesti ada benda-benda yang kau buat. Kau duduk dekat dengan dia, kau pegang dia, kau usik dia.
awal lagi ada bang, ada masa lagi bang, elok bang subuh 2 bulan kau buat. Sebab itu ulama-ulama dia buat 10 minit dah abang dah pusat dah selesai masalah. Kadang-kadang ada orang dia suka gosok gigi lepas bersahur pukul 6-10 minit masuk subuh. 6 sekarang di sini pukul apa? 6-8 minit. Lepas habis bersahur tuan-tuan, dia jenis gosok gigi. Tuan-tuan pernah dengar ada orang gosok gigi? Satu taman dengar dia gosok gigi, satu kampung gosok tuan-tuan pernah tengok tak? Jenis apa tuan-tuan? Asal buruh gigi satu taman dengar dah buat rasa nak baling dengan batu ni. Kita dengar dia dengan kita pun nak muntah sekali. Dia gosok sampai ke dalam tuan-tuan. Kamu ni gosok gigi ke kamu buat proses PCR ke apa benda ke? Hai, kamu nak swab ke masuk ke dalam dia tuan-tuan ni? Sebab tu nak gosok gigi ke apa ke, stop 10 minit, stop makan, kau pergi beli air, kau pergi gosok gigi kau. Ini dah habis waktu bersahur, orang dah azan. Waktu itulah kau bubuh punya banyak ubat gigi, kau gosok. Wah. Ya Allah. Itulah nama dia imsak. Okey ustaz, kalau macam ustaz kata tadi imsak kan, kalau saya nak makan lagi ustaz nak kata apa? Tak kata apa, makan. Sebab belum masuk subuh. Boleh makan lagi. Bukannya start puasa pun. Okey ustaz. Saya waktu imsak tu saya makan lagi. Tak apa. Janji kau stop sebelum subuh. Maknanya azan lah. Tapi ustaz, hari tu masjid azan 6:30 kan. Lepas tu saya dengan suami isteri saya makan lah. Sebab makan. Dah tak azan. Itu isteri kata apa? Abang, dah habis dah bang. Tak apa, tak azan lagi. Makan, rezeki Allah. Rezeki Allah kau cakap. Walaupun masjid tak azan, bila tak azan, sekarang dah habis 6-8 minit, stop lah. Dia duk pegang pula, tak azan. Memanglah tak azan. Tok Siak tertinggal kunci pintu masjid. Macam mana nak masuk? Tuan-tuan yang saya hormati, lepas bersahur kemahkan diri mai sembahyang subuh berjamaah. Ni kehebatan sahur. Bawa isteri, bawa anak mai sembahyang subuh. Allah. Seronoknya tuan-tuan. Kita kalau sembahyang subuh, suami jadi imam, bangga. Abang-abang tahu tak kebanggaan seorang isteri bila abang-abang jadi imam pada dia orang? Dulu waktu kita nak kahwin dengan dia, mak dia bantah. Tapi demi cinta dia pertahankan juga, mak saya nak juga dia, saya nak kahwin dengan dia juga. Jangan kau ambil orang jauh-jauh buat apa? Orang melimau ada, masjid tanah ada, pegalan batu ada, apa benda yang kau nak pergi ambil sampai ke Nigeria tu buat apa? Jauh sangat. Kalau kau bersalin, siapa nak pakai tungku kat engkau, kata dia. Allah, waktu berkahwin tu mak bantah, bapak dia bantah, tapi dia punya sayang dengan kita, dia tetap pertahankan. Akhirnya mak dia mengalah, kahwin kita. Bila datang sembahyang, kita jadi imam. Allah, kebetulan mak dia pun jadi makmum. Baru mak tahu. Takkan kita tak pandai pilih, tengok jadi imam tu, nampak tu isteri kita tu. Isteri cakap apa? Pilihan yang tepat bila dia tengok suami dia jadi imam sembahyang Zuhur. Allahu Akbar. Isteri, Allahu Akbar, pilihan tepat. Bismillahirrahmanirrahim, dia baca kuat pula dah tuan-tuan tu sembahyang Zuhur tu. Apa kata isteri? Patut mak aku bantah. Salah pilihan. Sebab tu abang-abang, oi, cubalah jadi imam. Saya tak boleh ustaz sembahyang subuh. Bawa dia ke masjid jadi makmum. Nabi kata man sallah subha fahuwa fi zimmatillah. Siapa-siapa yang sembahyang subuh,
orang itu berada di dalam pemeliharaan Allah. Satu masjid Allah pelihara, satu kampung Allah pelihara. Sebab subuh berjamaah, seluruh Melaka Allah Ta'ala jaga. Kita buat kempen subuh berjamaah sepanjang bulan Ramadan. Macam mana ustaz nak ajak orang kempen sembahyang subuh berjamaah sepanjang bulan Ramadan? Sediakan sahur percuma. Selesai masalah. Tuan-tuan di sini bukannya orang miskin semua, hak kaya banyak. Berapa ramai jemaah kita? 400 orang. Saya sponsor satu pagi. Berapa belanja dia? 3,000. Saya ambil 2 malam. Haji Dolah 2 malam. Kak Rapiah 1 malam. Kak Rogayah 1 pagi. 1 hari. Kak Tipah tertipu ambil 1. Lama-lama cukup 30 hari. Selesai masalah. Tulis besar-besar di situ. Sahur percuma disediakan. Jemputlah bersahur di masjid kami. Wah. Datang tuan-tuan. Habis sahur, tinggal satu sah juga sembahyangnya. Mana pergi ramai-ramai tadi? Ada juga kan, janganlah fikir negatif, fikir positif. Kita hanya nampak kenuri moreh, kita hanya nampak jamuan berbuka puasa, tapi kita tak nampak jamuan bersahur percuma. Tak payah masak, buat kempen, masuk van, masuk dalam kampung, pasang speaker atas van tu. Makcik-makcik tak payah masak sahur ya. Masak, tak payah masak, tak payah apa. Datang makan di masjid. Kami sediakan masakan percuma. 5 pagi kita kadang minta kepada semua penduduk kampung. Tak payah masak. Masjid sediakan percuma makanan sahur. Oh. Ambil van, letak dekat speaker di atas tu. Bawa satu kampung. Setiap pagi kita akan sediakan sahur percuma. Sahur percuma, datang beramai-ramai. Dan selepas itu kita akan sembahyang solat subuh berjemaah. Datang beramai-ramai. Datanglah orang. Datang-datang tuan-tuan. Pukul 5 suku, ketera tak sampai lagi. Rupa ketera tertidur tuan-tuan. Oh sudah, dia punya maki pengurusi. Kamu kolam-kolam. Oh sudah pula. InsyaAllah. Yang ustaz cakap ni, ustaz buat lah. Sebab saya buatlah saya cakap. Di sekolah saya dah buat 16 tahun berturut-turut. Semayang malam setiap malam di surau, setiap pagi disediakan sahur percuma. Sudah masuk tahun ke-16. Besok hari Sabtu pendaftaran masuk semua orang yang nak masuk sebulan di sekolah saya. Hari ini dah sampai, semalam dah sampai, besok dia akan jumpa dengan saya. Pagi besok saya di TV Al-Hijrah pukul 8. Habis TV Hijrah saya berlari balik pula. Bukan berlari lah, naik kereta lah, balik ke Ipoh pula. Sebab saya nak jumpa dia orang pukul 2.30 petang. Nak bagi taklimat. Semayang pukul berapa, makan pukul berapa, qiyam mulai pukul berapa. Allahu Akbar, tuan-tuan bayangkan setiap malam. 3.30 pagi berkumpul di surau. Pukul 4 start qiyam mulai. Habis pukul 5 bagi makan. Seronok tuan-tuan. Makan berjemaah. Habis-habis makan semua. Yang mana kencing manis makan ubat. Yang mana darah tinggi pergi makan ubat. Pukul 6 kan datang balik. Kita nak sembahyang subuh. Habis sembahyang subuh baca Quran. Habis baca Quran tazkirah subuh. Lepas tu balik. Setiap hari tuan-tuan. Agak-agak jumpa tak Lailatul Qadar. Kalau dah setiap malam, setiap pagi buat qiyam, agak-agak jumpa tak Lailatul Qadar? InsyaAllah. Sebab tu Nabi kata, wa at'imut ta'am, bagi orang makan, bagi orang makan, bagi orang makan. Kerana memberi makan itu menambah hati orang. Sayang, dulu-dulu tuan-tuan, kalau kita buat jamuan, muka dia baru datang. Kita perli. Ada kenuri baru nampak muka. Tak ada makan haram. Dibakarnya masjid tu. Janganlah cakap macam itu. Ada orang tak pernah datang semayang masjid, tiba-tiba dia datang. Kita perkena dia. Kamu tolak dia jadi imam. Jahat betul tuan-tuan. Ah, Tuan Haji lama tak nampak. Imam tak sihatlah tuan. Boleh tuan jadi imam. Kawan tak sampai surah tuan-tuan. Macam mana dia nak jadi imam? Kebetulan dia pakai jubah malam tu. Minta tolong jadi imam saja. Nak apa kena dia? Nasib baik dia ada idea.
Batuk lagi pun aku COVID. Ha, baliklah Tuan Haji, balik Tuan Haji. Ha, baru kau tahu kau nak perkena orang, dia perkenakan kau dulu. Sebelum dia perkenakan teman, teman perkenakan dia dulu, kata dia. Macam pernah dengar aje dialog tu Ustaz. Itu Doremi tuan-tuan. Sama-sama mengaji tasawuf, kata dia. Tuan-tuan, dengan memberi makan orang ini, dia jatuh hati. Tak tahu malam ni Ustaz ada tak makan Ustaz? Allah, tak ada malam ni tuan-tuan. Tak apa. InsyaAllah, kita buat setiap sahur. Tuan-tuan tengok jemaah punya ramai. Budak-budak punya ramai. Ini bentuk dakwah. Dakwah ni macam-macam, bukan setakat bercakap je. Bukan setakat bercakap, bukan setakat mengajak. Dakwah ni seni yang halus. Imam kita ni tuan-tuan, dia memberdakwah. Dia baca khutbah tu seronok, orang datang dah. Orang datang masjid sebab dengar dia, dia kalau baca khutbah naik bulu roma. Nampak? Itu dakwah. Berebut orang duduk sah depan. Gini, tengok dia. Sebab apa? Cara dia baca khutbah tu Allah. Ittaqullah. Ittaqullah haqqa tuqatih. Fuh. Begini, tak ada tidur langsung. Tegak dia. Tapi ada orang, dia cari masjid yang slow. Alasan senang nak tidur. Saya Ustaz, saya malam saya tak boleh tidur Ustaz. Saya insomnia Ustaz. Oh iya, yeah. Apa tu? Saya waktu saya boleh tidur Ustaz, waktu khutbah Jumaat. Oh gitu pula. Saya cari masjid yang mana ni? Ha, yang imam slow sikit, cantik punya Ustaz. Begini. Ada juga tuan-tuan alasan dia tu. Kena tu imam tu slow pula dah. Ittaqullah. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Elok dia tih, kita pun tih. Oh sudah tuan-tuan. Ai macam-macam manusia ni. Dakwah ni. Imam tu dakwah. Tengok pula imam tuan-tuan. Bila baca tadi saya dengar tadi. Baca sedap tuan-tuan, lembut je. Kita dengar pun seronok. Baca saat Al-Ghamidi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Tengok isteri tu imam kat belakang. Siku kawan dia. Suami saya lah. Malam tu isteri dia tuan-tuan. Ada bawa satu tu imam. Kemarin saya ceramah di masjid Kampung Baru Kuala Lumpur. Masjid Jamek Kampung Baru mula. Dia orang dulu panggil imam Arab jadi imam 16 tahun. Masjid yang awal-awal buat 16 tahun. Imam Arab 20 rakaat satu malam satu juzuk. Subhanallah. Antara masjid yang paling awal sekali buat sembahyang tarawih satu malam satu juzuk. 20 rakaat satu juzuk yang di, di Malaysia. Panggil imam Mekah pula datang. Imam Arab Idris, Syekh Idris nama. Wah, lepas-lepas tu kita pakai ikut. Seronok tuan-tuan. Dia menyeronokkan makmum. Baca pula macam imam Mekah. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Wai. Sampai habis dua rakaat makmum. Imam tu kalih ke makmum? Macam imam Mekah tak? Oh tuan-tuan. Riak punya tu imam ni. Tuan-tuan kalau ada imam je tu usung dia pitak kat luar tuan-tuan. Orang sembahyang kena Allah, kau pula nak tanya sedap tak sedap pula dah. Tetapi itu dakwah. Dakwah ni tuan-tuan. Kadang-kadang dakwah tu letak pada Bilal yang azan. Dia azan daripada hati, dia jatuh dalam hati dia. Tengok Piramli azan, jatuh hati kita. Sampai sekarang orang sedih tengok cerita Semirah Padi. Allahu akbar, Allahu akbar. Yang tu kalau bang subuh selimut lagi enggak. Allahu akbar. Hayya 'alas salat. Jangan bagi Piramli bang tu.
dengan tu imam pun tidur. Oi, tuan-tuan, oi, dia jadi dakwah. Termasuklah salah satu dakwah ialah memberi makan orang. Bersedekah. Jadi kalau boleh tak boleh setiap pagi kita buat sahur percuma, kita buat 10 hari yang terakhir sahur percuma. Abang-abang di sini yang mana ada cuti, ambil cuti 10 hari terakhir, kiam dalam masjid, tidur dalam masjid, bawa anak-anak bersahur di masjid, ramai-ramai hidupkan masjid. Subhanallah tuan-tuan. Orang yang semayang subuh ni tuan-tuan, Allah Ta'ala pelihara. Tuan-tuan yang saya hormati, saya cerita tadi daripada awal buka puasa sampailah sahur. Baik. Siam dan qiyam. Okey. Bila sebut tentang siam, puasa, Allah bagi pada kita satu bulan, bulan nak menghidupkan hati. Bulan Ramadan ni, bulan nak menghidupkan hati yang mati. Menjernihkan hati yang kelabu. Mendatangkan hati yang tenang daripada hati yang lalai. Banyak tuan-tuan kita ni lalai. Sebelum Ramadan ni kita lalai. Lalai main Facebook. Ada yang main game lalai. Berjam-jam main game. Ada yang main Facebook. Ada yang main TikTok. Ada yang main apa nama media sosial sampai 5-6 jam sehari. Lalai. Maka datang bulan Ramadan, Allah kata gantikan benda tu pada benda yang lebih baik. Eh, ustaz pun main TikTok. Oh, sudah tuan-tuan. Ya, saya pun ada juga akaun TikTok. Nama dia Ustaz Jedak Jeduk. Tapi target saya, saya nak tarik orang muda. Saya tak menari dalam TikTok. Duk pakai spender, duk menari dah tuan-tuan. Jangan tuduh saya bukan-bukan lah. Saya buat TikTok tu sebab saya nak tarik anak-anak muda main dengar ceramah saya. Dan Alhamdulillah, 2 minggu ni tuan-tuan, di Pulau Pinang ke, di Melaka ke, di Kuala Lumpur ke, di Perak ke, yang saya duk ceramah tuan-tuan, anak-anak TikTok punya ramai datang. Baru ni saya ceramah di masjid kampung Sungai Aceh, di Sungai Bakap Pulau Pinang. Sah depan ni semua anak muda umur 10, 9, 12. Saya tanya kat dia, mana kenal Ustaz Kazim? TikTok. No. Di Melaka, di Bemban hari tu, habis-habis ceramah saya tak nak lalu kat depan, ramai orang, sakit lambat dah sampai ke kereta. Saya lalu kat belakang pintu, dia orang tunggu kat pintu belakang pula dah. Dengan pintu untuk imam tunggu Ustaz. Ustaz jedak-jeduk. Astagfirullahalazim. Tujuan saya dakwah. Bukannya apa pun, tujuan dakwah saja. Bukan nak glamour apa pun. Saya rasa saya dah terlebih glamour dah, tak mau letih. Tapi pasal apa? Pasal dengan TikTok tu, anak-anak muda ni kita kalih daripada depa duk tengok benda lalai, mai depa dengar live. Live kita ni, depa dengar ceramah kita beratus ribu sekali dengar tuan-tuan. Tak tahu malam ni berapa ribu. Malam ni ada TikTok ke? Berapa ribu tengok sekarang ni? 30 ribu ke 3 ribu? 3 ribu. Itu baru yang live. Tengok belum total view lagi. Tuan-tuan yang saya hormati, ini dia yang kita nak dakwah. Kadang-kadang kita duduk tengok benda ni haram, haram sabak saat dulu. Kita tukar benda ni menjadi konsep dakwah. Tukarkan daripada benda tak elok jadi elok. Tuan-tuan yang saya hormati, selama ni kita lalai sangat. Lalai sungguh tuan-tuan. Kadang-kadang orang dah azan, kita lalu kat masjid. Lalu. Tak teringat nak singgah pun. Kadang-kadang kita lalai sangat tuan-tuan. Yasin ni kita baca malam Jumaat ya Quran. Lepas tu tak baca dah. Lalai sungguh kita ni. Kita ni tak tahu nak cakap lah tuan-tuan. Makan ni apa saja benda yang dihidang, kita makan saja. Allah Ta'ala bagi satu bulan untuk Allah Ta'ala didik hati kita jadi bersih. Sebelum datang bulan Ramadan, mulut kita cakap macam-macam.
Tapi bila datang bulan Ramadan, zip mulut. Aku tak nak cakap benda sia-sia. Aku puasa. Dulu tengok benda macam-macam, aku nak pejam mataku. Aku puasa. Aku sayang puasa aku. Dulu aku pergi macam-macam tempat, sekarang aku tak mau pergi dah. Aku puasa. Ini dia yang dipanggil sebagai puasa. Nak melatih supaya diri kita menjadi baik, ditukarkan kepada perbuatan yang baik. Yang inilah dipanggil yang kedua. Apa dia? Dipanggil sebagai qiyam. Menghidupkan Ramadan. Tuan-tuan yang saya hormati, saya ajak diri saya sendiri, saya ajak pada tuan-tuan yang budiman, jom kita menghidupkan Ramadan. Macam mana Ustaz? Pertama, membayangkan bahawa ini adalah Ramadan aku yang terakhir. So, aku kena buat elok-elok. Tuan-tuan kalau rajin buka Facebook saya, tadi kita buat live, makcik-makcik pondok kita temu ramah dia. Ada satu makcik ni nama dia Kak Som, makcik Som, umur 76. Bila orang tanya dia, apa harapan Kak Som? Harapan mungkin ini adalah Ramadan terakhir, saya nak buat yang terbaik. Dah berapa tahun duduk sini? 16 tahun. Mudah-mudahan ini yang terbaik. Kalau mati macam mana? Kalau mati pun rasanya dah bersedia dah. Oh, sudah tuan-tuan. Dia cakap kalau dia mati pun dia dah sedia dah. Dia kata dia pun dah nak mati dah. Nak fikir dunia apa lagi dah. Itu kata-kata Kak Som. Balik tuan-tuan tengok Facebook saya tu. Apa orang pondok buat hari ni? Tajuk dia punya, title dia. Saya jumpa dengan satu makcik, nama dia Opah Cik. Opah Cik ni lagi tua, 83 tahun. Dia minta dekat saya buku Al-Quran kosong, Al-Quran kosong. Dia kata, Ustaz jangan lupa, nanti bulan puasa bagi dekat Opah Quran kosong. Kenapa tuan-tuan? Sebab sepanjang bulan Ramadan, dia bukan setakat baca Quran, dia menulis Al-Quran di atas buku kosong tadi. Daripada Alif Lam Mim tu, Al-Fatihah tu, Al-Baqarah tu, dia tulis dengan tangan dia. Mata dia masih elok, tangan dia masih elok, walaupun dia 83, dia menulis Al-Quran sepanjang bulan Ramadan. Nanti habis bulan Ramadan, dia baca Quran, Quran yang dia tulis dengan tangan dia tuan-tuan. Allah, saya bila tengok Quran dia menitik air mata. Baru ni Ustaz Abi Liu mai tengok dia menitik air mata. 2-3 bulan lepas Ustazah Asma, Abu Asma Harun mai terus teriak menitik air mata tuan-tuan. Tengok satu orang tua tulis Quran dengan tangan dia sendiri daripada Al-Fatihah sampai habis 30 juzuk. Bayangkan dia tuan-tuan, ada tak masa dia tengok TV? Ada tak masa dia borak-borak? Ada tak masa dia nyimang-nyimang kosong? Ada tak masa dia lepak-lepak di kedai? Ada tak masa dia tidur-tidur? Ada tak masa dia buang-buang masa? Tak ada. Kerja dia menulis Quran. Dia tengok Quran, dia tulis. Dia tengok Quran, dia tulis. Dia tengok baris, dia tulis baris, tulis baris, supaya tak salah apa yang dia tulis. Apa kata tuan-tuan, cabaran kita pada tahun ini, kita buat untuk dia. Kalau dia 83 boleh buat, aku baru 38. Kita tidur bulan Ramadan punya lama daripada sahur sampai maghrib. Ini bulan tidur ke bulan puasa? Lepas-lepas subuh tidur. Jaga-jaga pukul 2. Ya Allah, dah zuhur. Allahu Akbar. Sembahyang zuhur 2:30. Mengantuk atas sejadah dia tidur. Ada yang siap menyanyi lagi, mengantuk, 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 tak tahu tidur mana, mengantuk, atas sejadah dia tidur. Dia jaga balik 6:30. Ya Allah, 6:30 dah. Allah, sembahyang asar. 7:21 maghrib, makan kurma.
Betul lah kata orang nak kiamat, masa berlalu cepat. Tak terasa langsung maghrib. Ha, memang lah. Kau tidur daripada gelap, kau jaga pun gelap. Tidur gelap, bangun pun gelap. Tiba-tiba kau kata nak kiamat. Astaghfirullahalazim. Jom tuan-tuan, kita qiyam Ramadan macam mana? Makcik tadi tak darus, makcik tadi tak darus Quran. Ada satu ustazah di sekolah. Saya cerita hak pengalaman sekolah saya. Satu hari 10 juzuk. 3 hari habis khatam. 30 juzuk, 3 hari, 10 kali khatam selama sebulan. Umurnya 79 tahun. Allahu akbar tuan-tuan. Dengan bongkoknya saya tanya dia, ustazah mata terang? Alhamdulillah, Allah bagi terang. Berapa juzuk lagi hari ni? Lagi 8 kata dia. Insya-Allah cukuplah habislah kata dia. 79 tahun tuan-tuan. Kerja dia baca Quran. Allah, ustaz, dewan dah tua. Dewan tak ada kerja, dewan dah pencen, bolehlah dewan baca. Habis tu abang kerja? Ya. Abang muda lagi? Muda. Abang macam mana? Banyak kerja ustaz. Berapa banyak abang baca? Ada sehari sejuzuk? Tak ada. Setengah juzuk? Tak ada. Habis tu berapa juzuk? Tengok lah kalau rajin. Ada lah, tak ada, tak ada. Oh, tak boleh lah. Ramadan itu qiyamkan Ramadan. Fattakullah mastata'tum. Baik, cara dia macam mana? Cara dia ialah sehelai sebelum zuhur, sehelai selepas zuhur, sehelai sebelum dan selepas asar dah 4 lai, maghrib dah 6 lai, isyak dah 8 lai, subuh 10 lai. Satu hari satu juzuk, senang je hidup. Datang masjid pukul 1, baca Quran sehelai, sedekallah, tunggu zuhur. Habis mayang zuhur, assalamualaikum, assalamualaikum, ambil Quran baca sehelai, sadaqallahul azim. Nanti semayang asar pukul 4 datang sehelai, selepas habis asar sehelai, dah dapat 4 lai. Sikit-sikit kita buat mengikut kemampuan kita. Kenapa ustaz? Kerana Nabi kata dua ni akan tolong kita di hari kiamat. Dua ni akan tolong kita di hari kiamat. Tuan-tuan yang saya hormati, kita sekarang ni dulu duduk jarak-jarak, semayang pun jarak-jarak 2 tahun. Hari ni dah boleh rapat dah, alhamdulillah. Tuan-tuan ingat rapat di padang mahsyar macam ni? Bawa sejadah, bangun-bangun pada kubur, mana yuk padang mahsyar. Tuan-tuan ingat macam ni? Cuba tengok malam ni, cantik ni. Tuan Imam cantik jubah, pengurusi segak, saya pun segak baju batik. Huh, makcik Leha, Siti Khadijah, Kak Nab, Siti Rapiah punya telekum. Ingat bangun di hari kiamat, tuan-tuan bawa baju macam ni? Bangkit di padang mahsyar tu telanjang tu. Kau seronok tak tengok orang telanjang? Seronok kau cakap. Engkau tak angkat muka langsung dah. Engkau tak fikir apa dah. Tunduk je. Takut pada Allah. Tuan-tuan ingat duduk di padang mahsyar ni sejuk je ni? Okey lah. Masjid ni sejuk. Tak payah sangat kipas pun. Sejuk tu cantik betul. Istilah tu tak ada sana tau. Cantik lah padang mahsyar. Sejuk betul dah. Tuan-tuan ingat macam itu ke? Tuan-tuan duduk di dalam masjid ni apa tuan-tuan cakap? Tuan-tuan berbisik. Saya duduk di atas kerusi ni, tuan-tuan bisik dah. Mana dia jumpa baju dia? Tak tahu baju mana pelik, baju berang, baju tanah berang, baju putih, pelik. Perkataan tu tak ada di hari kiamat. Anak kau ada, Din? Tak tahu mana budak tu pergi ni. Tak boleh bercakap di hari kiamat. Matahari sejengkal ni. Peluh di sini. Ada yang bangkit dalam keadaan buta. Ada yang bangkit perutnya sebesar gunung. Ada yang kemaluan dia terbakar. Ada yang kepala dia kepala babi. Tuan-tuan. Ada yang macam kerasukan hantu. Allah sebut dalam Quran orang yang makan riba ni.
La yakumuna illa kama yakumul ladzi yatahabbatu syaitan minal mas. Orang yang makan riba bangun di hari kiamat macam orang kerasukan syaitan. Menjerit-jerit. Siapa nak bantu tuan-tuan? Siapa nak bantu? Tuan-tuan nak cari YB di situ? Tak jumpa. Tuan-tuan nak cari NGO di situ? Tak jumpa. Nak cari suami isteri, tolonglah abang, tolonglah saya, tak jumpa. Tapi ada dua yang boleh bantu kita memberi syafaat. Pertama puasa, keduanya Quran. Puasa yang kita buat lagi sehari dua ni, dia akan bantu kita di hari kiamat. Puasa kata apa? Ya Allah, dia ni puasa, waktu dia hidup dulu dia tak makan, dia tak minum, dia menahan syahwat kerana aku. Ya Allah, izinkan aku bagi syafaat pada dia. Yang kedua yang akan tolong kita di hari kiamat ialah Quran. Quran kata, ya Allah, ketika dia hidup dalam dunia dulu dia tak tidur malam sebab dia baca Quran. Ya Allah, izinkan aku untuk bagi syafaat pada dia, ya Allah. Alhamdulillah tuan-tuan, dua benda ni akan sampai lagi sehari. Satu puasa, satu nak tadarus. Jom kita baca Quran. Tapi ustaz, saya tak pandai lah ustaz baca Quran, saya merangkak-rangkak. Kalau gitu abang ambil Quran, abang duduk sebelah tim tadarus, dengar dia orang baca. Abang semak dia orang baca, dengar dia orang baca, abang dapat pahala. Ustaz, saya boleh baca ustaz, tapi segan lah sebab macam, yelah, saya tak rapat sangat dengan AJK masjid. Masuk ya bang, masuk, join sekali. Saya bukan tak nak join ustaz, saya dah join 2 tahun tadarus. Itu tahun ni tak masuk. Tahun lepas dia orang edarkan siapa yang tadarus dapat camp play card. Betul? Saya tak dapat, nama saya Cici. Saya tak boleh terima ustaz kan. Takkanlah tak ingat saya pun tadarus. Apa salahnya bagi cap gajah duduk tu pada saya? Pak, saya tak dapat camp play card pun merajuk. Astaghfirullahalazim. Yang mana tak dapat kemplekat tahun lepas, datang rumah saya belum bawa kemplekat. Sebab tuan-tuan, banyaknya kemplekat saya, bila saya uruskan orang mati, keluarga dia hadiahkan sedekah kemplekat pada saya, kemplekat hak mati tu. Banyak tuan-tuan. Itu untungnya mandi banyak, dapat hadiah kemplekat si mati tu. Dia dapat, ustaz, ini arwah suami saya punya hadiah pada ustaz. Alhamdulillah, yang dia dah pakai tu. Yang mana faham, faham tak faham sudah. Kadang-kadang tuan-tuan, bila kita baca talqin, bantal yang bawa lapik mayat tu, ustaz, hadiah untuk ustaz. Sebab tu akak leha kalau datang rumah saya, bantal itulah saya bagi pada akak leha tidur. Mengigau macam-macam tuan-tuan. Tak pandai faham, faham tak faham sudah tuan-tuan. Pasal kem pelekat tak dapat merajuk, Allah, hati tisu betul. Isyang betul tuan-tuan. Ada yang tak nak masuk sebab merajuk. Ketua tadarus tu garang sangat. Bila saya baca ustaz, dia tegur tak apa, dia tepuk lantai tu. Dengung. Kul in kuntum dengung. Dengung. Tak mana dengung, saya tak tahu ustaz. Ceritalah. Duk dengung-dengung tang mana. Saya masuk semalam je ustaz. Betul saya cakap, satu malam je saya join. Betul? Malam kedua saya tak join lah. Saya duduk kat tepi tu ustaz, saya baca seorang-seorang. Senang ustaz, semua betul. Elok lah. Itu kan tadarus. Dan kalau dah semua betul, kau seorang baca itu nama dia apa? Tak tahulah tadarus ke apa tuan-tuan ni. Yang kedua, kita hidupkan Ramadan kita pada kali ini dengan sedekah. Sebab digandakan berpuluh beratus kali ganda dengan sedekah. Dan jangan tuan-tuan takut miskin. Manaqasat sadaqatun min mal. Jangan takut miskin bersedekah. Ada dah anak yatim, ambil duit bagi pada mak dia. Saya, sahabat saya punya prihatin dengan anak yatim ni, tak tahu nak cakap. Di sekolah saya ada anak yatim.
Saya bela anak yatim dari 2008 tuan-tuan sampai sekarang. Macam-macam hal anak yatim ni. Sabarlah. Ada satu orang, dia kata, "Ustaz, saya ada kawan ustaz sudah mati, baru saja meninggal ustaz. Innalillah." Habis tu dia anak yatim ada 5 orang ustaz. Kici-kici ustaz. Oh iya ke? Habis tu, "Boleh tak ustaz jaga masuk sekolah ustaz? Kisian ustaz, kici-kici." "Boleh lah. Ha? Kau pergi ke pejabat, kau isi borang, panggil dia orang masuk. Kalau saya ambil anak-anak dia, mak dia macam mana?" "Mak dia saya ambil ustaz." Alhamdulillah. Saya lagi ikut terajang benda ni kan. "Mak dia diambil, anak-anak dia saya ambil." Banyak cantik punya tuan-tuan. Ini nama dia pelaburan yang bijak untuk masa depan anda, tuan-tuan. Kalau ada ambil mak dia, ambillah dengan anak yatim dia sekali, Pak Long. Oi. Tapi bila kita tolong anak yatim dengan balu dia tadi, isteri kita marah pula. Banyak lagi orang lain sibuknya awak nak bantu. Kalau gitu, kalau gaduh, ambil bantuan, suruh isteri kita yang hantar. Nah, leha, kau pergi hantar pada dia tu, sian anak yatim tu. Kalau kita pergi hantar sendiri, isteri marah, suruh dia pergi hantar. Elakkan gaduh bulan Ramadan ni. Kadang-kadang masa kita hantar, dia tak marah. Tunggu 2 hari lepas tu. "Hari ni tak hantar ke rumah janda tu?" "Ha, sudah tuan-tuan." 2 hari lepas tu dia mula ungkit. "Hari ni tak hantar ke rumah janda tu? Lah banyak-banyak orang susah, janda juga yang awak nak hantar ya. Aku puasa ni leha wei, nampak ni." Kak leha, bila dah suami cakap aku puasa leha, diam sudah lah. Tak sambil duduk makan nasi buka puasa. Yelah seronok orang ada janda. Lah-lah dia ambil nasi periuk tu dia bubuh atas periuk. Aku ni pengerusi biro kebajikan masjid, kamu tahu. Aku kena hantar lah. Gaduh pula dah. Dah abang nak sangat dengan janda tu, ambil lah. Dah gaduh. Aku tak kata pun aku nak dengan janda tu, aku sebagai ketua biro. Biro tak biro tu dia. Gaduh pula. Kalau macam itu, suruh isteri yang pergi hantar. Selesai masalah. Elakkan kekeliruan. Aku nak ambil peluang bersedekah dalam bulan Ramadan, pahalanya naik sampai 700 kali ganda. Kalau bulan-bulan lain 700 kali ganda untuk bulan Ramadan ni, Allah kata aku yang akan balas amalan mereka tu, kata Allah. Aku sendiri akan balas. Berapa banyak Allah nak balas? Wallahu a'lam. Sebab tu kita jumpa jawatankuasa masjid, Tuan Haji, apa lagi yang saya boleh bantu? Tanya. Ha, kita ada bantuan untuk bulan Ramadan ni, untuk sambut Aidilfitri, anak yatim banyak ini, ibu tunggal ada banyak ni, fakir miskin ada banyak ni, dia orang ni semua asnaf ni. Kalau hajah nak bantu cantiklah, alhamdulillah. Ni banyak. Kalau boleh tuan-tuan, buat kiraan zakat dalam bulan Ramadan. Zakat harta tuan-tuan, zakat bisnes tuan-tuan. Bulan Ramadan tuan-tuan kira nisab dan haul dia dalam bulan ini. Pahala berganda-ganda. Cuba buat bersedekah dalam bulan Ramadan. Yang ketiga, bagaimana kita nak menghidupkan Ramadan? Sambung silaturahim. Orang Melayu dulu-dulu cerdik tuan-tuan. Bila nak sambut Ramadan, dia buat kenduri. Tujuan dia supaya sambung silaturahim. Orang Melayu dulu-dulu cerdik tuan-tuan. Bila nak sambut Ramadan, dia mesti buat ceramah. Bila duduk ramai-ramai ni, dia sambung silaturahim. Jom tuan-tuan, kita lagi sehari dua nak puasa. Cuba tengok dalam ramai-ramai ni, ada tak yang dah kita tak tegur? Ada tak yang kita musuh? Ada tak yang kita benci? Lepas ni hulurkan tangan. Nanti kalau hulur COVID ustaz, tak payahlah. Minta maaf. Selamat puasa Ramadan Karim. Ni dah duduk dalam masjid, dengar ceramah Ramadan, tapi hati busuk lagi. Jeling tengok dia. Datang juga biawak ni. Tak boleh pakai punya orang. Biawak dia kata tuan-tuan. Kawan ni pun tengok. Komodo ni pun datang juga. Komodo kata tuan-tuan. Engkau nak masuk bulan yang suci tapi hati kau kotor. Macam mana kau nak hidupkan Ramadan? Hati kotor. Orang dulu-dulu cerdik tuan-tuan. Sedekah ni masak bubur satu periuk.
satu kampung merasa. Aiman hantar, Siti hantar rumah kat Leha, Kak Nak hantar rumah kat Tipah, ni, Itijah kamu hantar rumah Pak Long Ma'ir tu. Semua bawa mangkuk. Oi, pesan kat dia orang, mak nak mangkuk balik. Nampak tak? Itu pun pelaburan tu. Mudah-mudahan diganti balik buah Melaka. Yang tu ganti pula buah keria. Yang tu ganti pula bubur jagung. Sekali hantar, 5. Balik 5 lauk. Bijak orang dulu. Ada sekali pergi bubur kacang, balik bubur kacang juga menung dia. Silap tang mana aku ni? Ah, tuan-tuan, orang dulu-dulu, orang sekarang dah tak ada macam itu dah. Dia beli lauk tunjuk di pasar, lauk tunjuk di bazar beli. Suami tanya, "Tak hantar dekat Makcik Leha ke?" "Kita pun beli abang." "Oi, nampak. Kita beli abang oi." Diam. Tak kata apa. Habis dah budaya sedekah. Jom tuan-tuan, kita hidupkan balik. Bulan Ramadan ni kita tengok anak-anak muda umur 7 tahun, 9 tahun, 10 tahun, seorang nama Upin, seorang nama Ipin, seorang nama Ehsan, mari datang semayang terawih. Macam pernah dengar nama-nama tu Ustaz? Pizi lah, Sing pun ada. Ha, itu tak termasuk lah tuan-tuan. Ambil RM1, nah. Hari ni puasa tak? Nah. Hari ni puasa tak? Nah. Terima kasih pakcik. Tapi dia tak puasa pakcik. PZ tak puasa pakcik. Tak apa pakcik, sedekah juga. Malam esok nak duit tak? Nak puasa pakcik bagi duit. Allah tuan-tuan oi. Kita tak ra'i budak-budak. Masalah kita sekarang ni sebab kita jarang nak ra'i budak-budak. Cubalah tuan-tuan bulan Ramadan ni kita sambung silaturahim dengan budak-budak. Dulu-dulu bulan Ramadan ni budak-budak lah yang paling aktif sekali. Tuan-tuan ingat tak dulu? Bulan puasa lah malam-malam kita main polis sentri. Riuh rendah Ramadan ni budak-budak. Sekarang semua senyap. Budak-budak main PIBG. La ilaha illallah. Tak keluar rumah dah. Mengadap main game. Sebab tak menarik di masjid. Jom kita cari satu anak muda. Nama kamu apa? Umar. Kamu pandai selawat? Pandai? Cuba selawat. Allahumma salli ala Muhammad. Kuat lagi. Allahumma salli ala Muhammad. Bagus. Malam besok pak cik nak suruh kamu jadi Bilal semayang tarawih waktu selawat. Boleh? Boleh? Umur 11 tahun dia ada telegram, dia masuk tu, malam besok aku jadi Bilal datang tu. Dia masuk WhatsApp, umur jadi Bilal, umur jadi Bilal, rosak penuh dengan geng dia. Tahu tak, dia cakap dekat mak dia, "Mak, malam besok Tok Imam Tok Bilal minta jadi Bilal terawih." "Ha, bagus, nanti mak belikan kamu jubah." Eh, malam tu bapak dia balik, "Abang, malam besok anak awak si Omar tu nak jadi Bilal, pergilah semayang." Asyik main dam je. Terawih, terawih pun main dam. Anak jadi Bilal, awak kaki dam. Pergilah ke masjid. Datang dah bapak dia, datang nak tengok anak. Padahal duduk lepak di kedai main dam. Tapi bila anak jadi Bilal, dia datang bawa dam. Dia main kat depan tu tengok tu. Astagfirullahaladzim. Jenis apa punya bapak ni tuan-tuan. Ini cara nak ra'i muda-muda. Allahumma salli ala Muhammad. Kawan jawab sallallahu alaihi wasallam. Umur jadi bila? Umur. Lama-lama tuan-tuan, ramai budak-budak datang. Ramai. Nak tarik anak-anak muda yang umur belasan tahun. Kau boleh jadi imam. Terawih. Pak cik minta 4 rakaat je. "Pak cik, saya tak hafal surah panjang." "Surah apa kau hafal?" "Qul huwallahu qul ya qul a'udzu rabbinnas tabbak yada li ila fi quraish." Kau belasah aja. Dia pun ada WhatsApp group. Masuk tingkatan 5 dia, tingkatan 4 sekolah dia datang, "Wei, malam besok Ipin jadi imam tarawih." Dahsyat. "Hello guys, dahsyat," kata dia. Dua sap budak-budak tingkatan 4 raya, bunga raya datang tentang. Gini tengoknya. Tak sangka budak tingkatan 4 jadi imam, termasuk budak perempuan.
makwa dia pun datang. Habis-habis sembahyang, itu pakwa kita. Nampak tak? Lah tuan-tuan, seronoknya. Sebab tu tuan-tuan, kita tak jadikan eksklusif untuk kita je Ramadan ni. Seronoknya kita hidup kalau kita bermasyarakat dengan orang, meriahnya dengan orang. Tuan-tuan, dah masuk dah isyak lama dah, sejam dah, dan saya pun nak balik Kuala Lumpur dah. Besok pukul 8 pagi tuan-tuan, mengantuk lagi lah saya di TV. Jadi kita jumpa lah pagi besok insyaAllah di TV Al-Hijrah. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Ramadan Karim daripada saya. Wallahu'alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambil yang banyak sungguh tuan-tuan, tak perasan banyak ni. Subhanallah.